lah. Cikgu kata dah kat semua sebab dia macam program ni kan, dia program ni macam macam pusat tau. Maknanya kalau kalau program ni tak jadi, maknanya dia susah nak masuk teknikal, semua susah nak masuk. So kalau tengok sebab kira rasa dia punya perjalanan tu kira berawalnya betul-betul. Jadi kalau saya nak nak ikut tu tak ada sebab tengok tengok mana mahu kita kan, pada maknanya kepada pun dia habis awal tapi dia punya tak ada lah kan, siapa nak buat sebab lepas ni tak ada lah kan semua akhir lepas tu sebab ni sambung dengan persembahan ni tak, maknanya orang tu dah tahu dah sebenarnya apa sebenarnya yang akan berlaku lepas tu. Cuma yang masalah yang sikit yang program ada tak bagi kepada DIT ke yang tentu program tu bagi kita ada yang Okay, fine. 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 Okay, fine.